Okey. Sekali lagi kita tengok contoh bagaimana nak menyelesaikan masalah nak dapatkan nilai M di sini. Jadi ada dua log yang berlainan, log 2 dengan log 8. So kita boleh tukar log 2 kepada log 8 atau log 8 kepada log 2. Tetapi lebih baik lagi tukarkan log yang besar kepada nombor yang besar kepada nombor yang kecil. Jadi ini log 2M tolak. Okey, bagaimana nak tukar? Kita tulis je log 2 per log 2. Faham? Jadi 2M letak di atas, 8 letak di bawah, sama dengan 3. Okey, so far okey? Faham? Lepas tu, Akif dah kira ni log 28 tu apa nilai dia? So bagaimanapun, berapa? 2.3. Okey, jadi ada dua cara nak ngira dia. Jadi log 28 sama dengan log 2 2 kuasa 3 sama dengan 3 log 22. Okay. Sama dengan 3. So dapat jawapan dia adalah 3 darab 1 sama dengan 3. Okey. Cara lain yang ini juga, kamu tukar pada log 10, kamu kata log 10 per log 10, 8 tahu atas, 2 tahu bawah. Tapi kamu tekan the whole thing semua sekali. Okey, jangan tekan jangan tekan over, tekan bahagi. Cuba tekan. Dapat 3 kan? Okey. Aha. 2 2m per 3 sama dengan 3. Okey, dah sampai tu, dah tak ada dua log dah. Kita tinggal satu je log. Okey, jadi times all by 3. Okey, darab semua dengan 3 untuk hapuskan 3 akan dapat 3 log 2m log 2m sama dengan 9. Faham? Okey. Naik atas. Okey, jadi 3 ni naik atas sini akan kita dah jadikan simplify dulu, log 2m kuasa 3 tolak log 2m. Lepas tu nombor buat apa? Nombor tukarkan dah. Tukar, ya, tukar kepada log. Macam mana nak tukar log tu? Dalam keadaan ni sekarang ni kat sini dah ada log. 9 tu nak tukar macam mana masukkan log dia? Dia akan jadi 9 log 22 sebab log 22 nilai dia 1. Faham? Okey, jadi 9 tu ataupun cikgu masukkan untuk ringkas sikit-sikit, log 22 tu cikgu masuk kat sini. Faham? Lepas tu 9 tu dah naik sini. Dan kita ringkaskan sebelah kiri, iaitu kalau log tolak log, jadi log 2 M kuasa 3 bahagi, bahagi tu untuk nombor tu saja. Okey. Bagi 2M sama dengan okey log 2 2 2 kuasa 9 512. Boleh tekan dulu atau tak nak tekan dulu pun tak apa. Faham? Alright. Jadi disebabkan ruang tak cukup, cikgu kepada atas ni. Okey. Lepas tu Akif tengah saling ke? Tak. Okey, eh? Jadi ni, jadi kita potong sini. Boleh buang log ni. Jadi yang tinggal M kuasa 3 per 2M sama dengan 512. Di M kuasa 3 ni MMM. Jadi kalau potong 1 tinggal 2, sini habis. Jadi lepas tu 2 darab sini, jadi M kuasa 2 sama dengan 1024. Jadi nilai M ialah punca kuasa 2. So jawapan dia adalah 32. Oh. Soalan pendek dia. Okey.